cơm nhập. Rồi nhập. Rakka. Berkat. Belum pergi lagi dah. Tengok akcik ni kan, dia jadi seorang kerja pun sebab atas praktis banyak. Apa praktis? Tak ada degree pun, tapi praktis banyak. Kena banyak buat latihan. Dia kawan akcik lama ni, jumpa balik kat sini. Sebab kita minat dengan sini, banyak praktis. Semua pakai kereta baru. Tiba-tiba. Sembar betul. Ya. Dua-dua sikit lagi. Sini. Oh, okey. Okey, saya kata kalau handsome dia nama sikit. Angis tak dengan bas. Siapa dia? Sarawak ke? Kena gori. Dia ada Irahina mungkin dia nama sikit. Sarawak sikit. Wow. Kacau eh. Angis parapat dia lagi. Berapa dah? Berapa minit dah? Dua. Haa, kita rekod. Ya, tak susah angin. Tak pas dah tu. Big headed Akira. Wah, shiny dia. Berapa minit? 3. 3? Dia kasih